tentera Amerika cuba menyelamatkan anggota mereka sebanyak 4 kali namun semuanya gagal. Hanya Malaysia yang menawarkan diri untuk misi penyelamat ini. Kita buat apa kat sini? Kita nampak macam sokong dengan mereka. Tapi diorang tu Malaysia pun tak kenal. We are from Malaysia. Malaysia? Sampai aku nak kena explain, kau tahu tak? Thailand, Singapura, kita kat tengah-tengah ni Malaysia. Lepas tu pula orang Somalia pandang kita ni macam pengkhianat agama. Kau adalah country. Sir, not you and me. Buat baik ni, Mael. Tak kira agama pun sebenarnya. Let's go, Mom. We are risking the lives of our men to save your countrymen. Now, either you do the same for us, or we will pull out. Are you clear? Apa? Buat sampai bunyi azan. Mara ke depan dan gerak sekarang. Loaded. Hey buddy, where you from? Let's go. What? Malaysia. Jadi, sekarang macam mana? Dunia dah kenal kita. Apa lagi?